Panas betul lah. Kan hangat kan? Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Tahukah anda, asap rokok juga boleh menyebabkan pencemaran udara? Bagaimana rokok boleh menyebabkan pencemaran udara? Karbon monoksida yang terhasil akibat daripada pembakaran bahan yang mengandungi asas karbon seperti tembakau. Dalam rokok, bahan utamanya adalah tembakau. Jadi, karbon monoksida akan dilepaskan dalam kuantiti yang banyak setiap hari oleh perokok. Jadi, kesannya kepada pencemaran udara ialah akan menyebabkan penipisan lapisan ozon, hujan asid dan juga pemanasan bumi. Tanaman tembakau yang berluasa juga membuatkan nitrogen dalam tanah seperti potasium, fosforus dan juga nitrogen semakin merosot. Semua tahu kalium berguna dalam tanaman. Kalium berguna untuk pembungaan dan penghasilan buah atau sebagai penguat sistem pertahanan tanaman. Jika kurangnya nitrogen kalium, pertumbuhan sesuatu tanaman akan terbantut. Begitu juga dengan nitrogen nitrogen yang berfungsi untuk memberikan warna hijau kepada tumbuhan melalui pembentukan klorofil. Disebabkan kekurangan nitrogen lah, kita akan jumpa daun yang pucat, kuning dan juga gugur. Rokok juga boleh menyebabkan pencemaran air. Menurut Spider Foundation, rokok merupakan salah satu item yang sering ditemui di kawasan pesisiran pantai apabila aktiviti pembersihan pantai dilakukan. Selain daripada menyusahkan banyak pihak, ia juga memberi kesan kepada haiwan akuatik. Hal ini menjadi lebih teruk lagi apabila banyak puntung rokok yang ditemui di dalam kandungan badan haiwan akuatik seperti ikan kerana ketidaksengajaan haiwan-haiwan ini menganggap puntung rokok sebagai makanan. Selain itu, seperti yang kita tahu, kandungan bahan kimia yang terdapat dalam penapis rokok boleh menyebabkan pencemaran alam sekitar kerana ia berperanan sebagai vektor bagi pelepasan bahan toksik kimia seperti karsinogen dan juga nikotin. Akhir sekali, rokok juga boleh menyebabkan longkang tersumbat. Seterusnya menyebabkan pembiakan nyamuk Aedes. Selain daripada menyebabkan sistem pengaliran air terganggu yang boleh membawa kepada banjir kilat. Kesimpulannya, asap rokok bukan sahaja membahayakan kesihatan, malah ia juga dapat membahayakan bumi.